Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pendengar di luar sana. Anda sedang mendengar Sembang Santai Tapi Sampai bersama saya Nurul Syafika host anda pada hari ini. Baiklah, hari ini kita akan sembang satu topik yang cukup menarik dan tertarik iaitu kedudukan akal dan wahyu dalam epistemologi Islam analisis Ahli Sunnah Wal Jamaah dan Muqtazila Baiklah, topik ini sangat penting sebab ia berkait rapat dengan soalan asas dalam hidup kita tentang macam mana kita mahu tahu sesuatu itu benar. Apa sumber ilmu kita? Adakah wahyu semata-mata? Ataupun akal yang memainkan peranan besar? Sebelum itu, bersama saya hari ini, tiga orang panel yang cukup hebat dan menarik. Iaitu yang pertama, Cik Amira, Cik Isma dan Ustazah Hasana. Ahlan wa sahlan. Ahlan. Alhamdulillah. Baiklah, tanpa membuang masa, saya menjemput Cik Amira sebagai pembuka kita. Sebagai pengenalan, bolehkah anda terangkan secara ringkas apa itu epistemologi dalam Islam? Okay Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada hos kita pada hari ini iaitu Cik Shafika. sangat sangat bersemangat ya Sangat bersemangat ya. Jadi saya pun Berbesar hatilah untuk menjawab persoalan yang telah dilontarkan oleh Cik Syafiqah Iaitu uh, apakah makna epistemologi Islam okay. Secara ringkasnya epistemologi Islam merujuk kepada kajian tentang sumber Dan cara kita untuk memperolehi pengetahuan dalam Islam okay. Dalam konteks ni dua sumber utama yang menjadi rujukan adalah wahyu dan juga akal yang pertama, wahyu iaitu dia terima melalui Al-Quran dan As-Sunnah yang dianggap sebagai sumber pengetahuan yang mutlak dan tidak boleh dipertikaikan. Yang kedua adalah akal, yang mana ia merupakan kemampuan manusia untuk berfikir dan memahami uh, wahyu dan menyelesaikan masalah yang tidak dijelaskan secara langsung di dalam teks Al-Quran. Okay, berbincang mengenai penggunaan akal dan wahyu, salah satu Uh, yang sering menjadi perdebatan ialah bagaimanakah pendekatan akal dan wahyu oleh kedua firqah iaitu Ahli Sunnah wal Jamaah dan juga Mu'tazilah dalam mendepani sesuatu isu. Umum kita ketahui bahawa kedua firqah ini mempunyai pendekatan yang berbeza dalam mengaplikasikan teologi kalam dan juga rasional. Hmm menarik. Uh, maksudnya ringkasnya epistemologi ini ialah kaedah atau cara kita memahami hukum. Benar kan Cik Amira? Ya yeah, betul. Epistemologi merujuk kepada kaedah atau cara untuk memperolehi pengetahuan. Dalam konteks Islam, ia berkaitan dengan cara untuk memahami dan mentafsirkan hukum-hukum agama berdasarkan Al-Quran dan Sunnah serta penggunaan akal. Oh, baiklah. Sebentar tadi, Cik Amira ada memetik satu isu tentang bagaimanakah pendekatan ahli sunnah wal jamaah dan mutazilah kepada akal dan wahyu dalam mendepani sesuatu isu. Saya ingin bertanya kepada Ustazah Hasanah, Boleh saya jelaskan bagaimana pendekatan ahli sunnah melihat peranan akal dan wahyu? Macam mana ahli sunnah ni tengok dua benda ni? Ada orang kata kalau ikut akal sangat nanti kita sesat. Tapi kalau hendak guna akal langsung pula macam robot pula kita. Okey, terima kasih kepada uh, host kita pada hari ini. Cik Syafiqah ya. Yeah. Ya. Yeah. <laughs> Ustazah Hasanah ya. Boleh-boleh <laughs> boleh. boleh, boleh. <laughs> Amin. Amin, insya-Allah insya-Allah setuari nanti. Okay uh, kita akan masuk uh, Berkaitan yang persoalan dia Betul lah tu uh, Kalau orang kata kalau kita ikut akal Sangat nanti set. Tapi kalau tak guna akal pun langsung pun Macam robot pula kita kan yeah, So betul dalam betul. pendekatan ahli sunnah wal jemaah ni Yang pegangannya paling seimbang Mereka tak tolak akal langsung hmm. Tapi malah akal itu penting sangat Tapi dia ada tempat dan dia tersendiri Oh so maksudnya bukan lawan lah Antara akal dan wahyu ni Bukan dia langsung bukan Ahli sunnah ni tengok akal dan wahyu ni Macam dua alat yang saling bantu Kalau contoh kalau kita tahu Wahyu ni uh, Quran dan sunnah Iaitu sumber utama yang kita ketahui Tapi untuk fahamkan wahyu ni Kena guna akal Akal tu okay. macam torchlight Wahyu tu jalan Okay faham So maksudnya Kalau akal dan wahyu bertembung Macam mana uh, Kata satu Akal kata satu benda logik tapi wahyu uh -huh. kata benda, benda lain pula. Okey kalau kat sini kita boleh kata ya uh, al-sunnah jamaah ni akan kata uh, kalau akal kita nampak macam bertembung dengan wahyu sebenarnya bukan pun. Wahyu ni silap. Mungkin akal kita yang tak cukup info atau cara faham kita yang keliru berkaitan uh, dengan maksud tersebut. Mereka tak tolak akal tapi mereka meletakkan wahyu ni sebagai penentu akhir. Baik. So maksudnya akal ni membantu kita lah dalam memahami yeah. suatu perkara. Betul. Namun tetap juga akal ni uh, ada keterbatasannya. Ya, yeah. exactly betul. Akal ni bantu kita faham agama, tapi maklumat buat keputusan yang tepat. Tapi dia bukan sumber hukum utama. Ah, ha, yang sumber hukum utama ni adalah wahyu. Wahyu ni lah superhero kita. Okay, baiklah. Hampir <laughs> sampai sudah maksudnya tu okay. tapi Betul -betul. Uh, bolehkah uh, berikan uh, nama-namalah tokoh-tokoh yang paling famous uh, dari kalangan ber ahli sunnah okey ni yang tokoh-tokoh ni paling best lah untuk saya ungkapkan atau saya bagi hujah antara yang paling kuat hujah yang dikenali uh, dalam ahli sunnah wal jamaah yang kita ketahui adalah imam al-ghazali yang tokoh tu hebat sangat yang kedua imam al-asy'ari dan ibu tamiyah kita berganja pula dengan uh, ci isma pula uh, bagaimana pula berkaitan dengan pandangan muktazilah tentang Wahyu dan Akal ni boleh teruskan. Terima kasih Cik Shafika selaku hos kita pada hari ini. Uh, saya amat tertarik uh, apa yang dilontarkan oleh Ustazah Hasana sebentar tadi. Yeah yeah yeah. Uh, okay baiklah sebelum kita masuk kepada perbincangan lebih dalam, kita perlu tahu apa itu Mutazila. Okay Mutazila ini adalah satu kumpulan yang muncul di akhir pemerintahan zaman Umayyah dan berkembang di zaman pemerintahan Abbasiyah. Mereka berpegang kepada logik akal semata-mata dalam memahami akidah Islam kerana terkesan dengan sebahagian falsafah luaran yang menyebabkan mereka terseleweng daripada akidah Islam yang sebenar dan pengasas uh, mazhab ini adalah Wasil bin Atta Okey itu kita perlu tahu sebahagian sedikit tentang uh, golongan Mu'tazilah. Okey baiklah. Kita berbalik kepada topik soalan Cik uh, Shafika tadi berkenaan pandangan Mu'tazilah tentang akal dan wahyu. Menurut aliran Mutazila, akal adalah sumber pengetahuan yang utama. Akal dapat digunakan untuk uh, memahami ajaran agama dan menentukan apa yang benar dan apa yang salah. Aliran ini menganggap bahawa akal adalah kurniaan Allah Taala yang harus dimanfaatkan dengan baik. Okay, uh, mereka percaya bahawa akal mampu mengenal uh, perkara yang buruk tanpa wahyu. Bahkan mereka percaya keadilan dan keesaan Tuhan boleh difahami melalui akal. Semata, iya betul. Dan aliran Mutaazila mengajarkan bahawa akal dapat digunakan untuk memahami, memahami ajaran agama. Dalam hal ini, akal dipandang sebagai alat untuk mentafsirkan ayat-ayat Al-Quran dan Hadis. Contohnya ayat-ayat Mutaashabihatlah. Aliran ini juga mengajarkan bahawa akal dapat digunakan untuk menentukan apa yang benar dan apa yang salah dalam agama. Dan akal dipandang sebagai alat untuk mengkritik ajaran-ajaran agama yang tidak sesuai dengan akal. Dan golongan Murtazila ini uh, menemukan kesamaan antara agama-agama yang ada di dunia, contohnya agama Islam dan agama Kristian. Okay, kita masuk kepada sumber pengetahuan dimaksudkan Murtazila ini adalah uh, proses bagaimana golongan ini mengutamakan akal berbanding nas-nas syarak. Dengan kata lain, menjadikan akal sebagai pemutus dan tidak tunduk kepada hukum. Metodologi logik yang digagaskan oleh Mutazila ini terdiri pada dua objektif. Yang pertama bertujuan membersihkan akal fikiran daripada sebarang ikatan dan kebiasaan. Dalam konteks ini, memang metod ini berjaya menghapuskan cara berfikiran taklid buta. Yang kedua menjadikan akal sebagai pemutus segala perkara secara mutlak. Ini kerana golongan Mutazila amat percaya kepada akal. Menempatkannya pada posisi yang amat tinggi sehingga akal menjadi hukum bagi memutuskan segala perkara. Ia diibaratkan sebagai cahaya yang menerangi setiap kegelapan. Lalu akal dipeterikan dengan iman-iman sehingga menjadi rujukan dalam segala aspek kehidupan umum maupun khusus. <tuh> okay cara uh, kesimpulannya uh, golongan mutazilah ni telah meletakkan akal jauh lebih tinggi daripada syariat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu sendiri uh, oleh itu kita harus uh, harus bagi mereka uh, menolak dalil syariat jika didapati ia bertentangan dengan akal manusia meskipun itu merupakan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sahih Ayat-ayat Al-Quran juga akan ditakwilkan sesuai dengan akal sekalipun ia merupakan nas yang jelas maknanya. Apa yang penting adalah nas-nas syarak tersebut diinterpretasikan relevan dengan prinsip-prinsip pemikiran mereka. Bagi mereka ini menunjukkan pentingnya akal dan ilmu sebagai jalan kepada kebenaran. Okay, itu sahaja yang saya boleh uh, katakan sebagai uh, hari... pandangan mutazilah tentang akal adalah uh, akal dan wahyu. Okay um, baiklah sampai nice. juga alhamdulillah. Okay kita teruskan lagi dengan setelah uh, sana kita yeah. borak tadi dengan pasal akal dan wahyu. Okay. Tapi kita tidak uh, bahaskan tentang isu-isu juga yang berkenaan uh, dapat menunjukkan perbezaan tentang akal dan wahyu ini. Uh, mm -hmm. Cuba bagi satu juga isu-isu uh, yang dapat kita tengoklah apa yeah. perbezaan ni Okay. Okay of course antara contoh yang paling menarik yang isu yang kita boleh bincangkan lah isu yang kita boleh kita petikkan iaitu berkaitan dengan isu penciptaan alam ok macam mana alam ni wujud ada awal ke ataupun alam ni kekal nah, oh, yang eh, kalau kita ketahui lah hmm. kalau uh, bagian pihak-pihak host host rasa Rasanya dari dulu lagi memang, memang alam ni uh, wujud dah. wujud ya. dah. Saya ah. pun rasa alam ni memang Allah yang wujudkan lah kan. Maksudnya Allah, Allah yang wujudkan. Yang ada, kalau ada alam, ada alam ni ada penciptanya lah. Jenal. Okay. Okay. Kalau okay, kalau pandangan saya berkaitan isu ni, macam mana alam ni wujud? Adakah awal ke ataupun alam ni kekal ke? Hmm, Falsafah klasik macam Plato dan Aristotle dulu. Orang kata alam ini azali dari maksudnya tak pernah tidak pernah ada permulaan gitu. Oh, itu Caya. kalau pihak orang lah betul lah tu. Itu antara pandangan ahli falsafah. Mereka kata Tuhan tu wajib wujud. Tapi alam ni pun bersama wujud. Okay, macam bayang dengan objek. Mesti ada sekali. Sebab oh. logik akal dia orang ni tak boleh terima sesuatu yang tiba-tiba wujud daripada tiada. Hmm. Jadi mereka kata alam ni kekal cuma berubah bentuk. Oh, Tapi dalam Islam, uh, mm -hmm. kita Al-Sunnah Bajamah kata tak setuju dengan penyataan macam tu Memang langsung tak setuju Sebab Ali Sunnah kata Alam ni diciptakan dari tiada Dan dijelaskan dalam wayu Ayat Al-Quran okay, Firman Allah Subhanahuwataala Bismillahirrahmanirrahim Badi'un samawati wal aru Anna yakunu lahu waladu Walam takul lahu sahibah Wa khalaqa kull shayi Wa huwa bi kulli shayi'in alim Bermaksud Dialah yang menciptakan langit dan bumi daripada tiada. Surah Al-An'am 101. Okey, wahyu ni sangat clear eh. Alam ni ada permulaan. Oh, maksudnya so, macam mana akal boleh uh, terima benda tu? Okey, ni yang menarik ni. C uh, tokoh yang Imam Al-Ghazali jawab panjang lebar dalam isu ni dalam buku dia Tahafut Al-Falasifah. Dia kata falsafah ni silap sebab mereka ikat Tuhan pada logik ciptaan. Konon Tuhan ni wajib cipta secara kekal Tapi realitinya Tuhan ni maha berkuasa Dia cipta bila dia kehendaki Akal tak boleh paksa Tuhan ikut logik manusia betul? Ya betul ha, Maksudnya betul. Imam Ghazali ni bantah keras lah idea alam ni kekal kan? Ya dan bukan dia seorang je Ibn Tamiyah pun tolak keras pandangan tu Tapi dia tambah satu poin menarik Dia kata sebenarnya tak ada percanggahan pun sebenar antara akal ni dan wahyu dalam isu ni yang silap adalah fahaman ahli falsafah yang over guna akal So, bila kita ikut pendekatan ahli sunnah ni Kita akan kata alam ni baru Tuhan yang cipta dari tiada Dan itu tidak bercanggah pun dengan akal Kalau akal kita guna dengan betul Betul, exactly Akal tak boleh jadi hakim atas wahyu Tapi dia boleh bantu faham dan sokong Dalam kes penciptaan alam uh, ni Wahyu kata alam ni ada permulaan dan akal yang bersejahtera ni sebenarnya boleh terima sebab mustahil sesuatu wujud sendiri tanpa pencipta. Ya baiklah betul. Uh, kita beralih pula kepada golongan Mu'tazilah ni. Pandangan mereka tentang memahami cara uh, alam ni dicipta macam mana pula? Okey baiklah. Kalau uh, menurut Mu'tazilah ni, mereka percaya Tuhan wajib mencipta kerana sifatnya yang sempurna. Kita tahu uh, Allah Subhanahuwataala ni memiliki sifat yang sempurna. Jadi mereka berpendangan bahawa akal boleh memahami bahawa Tuhan yang adil dan bijaksana mesti menghasilkan ciptaan yang rasional. Jadi penciptaan alam bagi mereka adalah hasil daripada sifat-sifat logik Tuhan, bukan semata-mata kehendak yang bebas. Uh, kaum Mu'tazilah ini meyakini bahawa alam uh, beroperasi menurut hukum-hukum yang rasional dan tetap. Uh, mereka berpendapat bahawa Tuhan menciptakan alam dengan sistem yang teratur dan segala fenomena alam dapat dipahami melalui akal manusia hal ini rela mendorong umat Islam uh, masa kini untuk mengembangkan ilmu pengetahuan dan sains okey <coughs> mu'tazilah menolak pandangan bahawa alam adalah qadim iaitu azali ataupun kekal mereka berpendapat bahawa jika alam itu azali, maka Tuhan tidak akan menjadi pencipta yang sejati, kerana penciptaan memerlukan penciptanya. Pandangan ini berbeza dengan pandangan ini berbeza beberapa filsufat Muslim seperti Ibn Sina dan Ibn Rushd yang menganggap alam sebagai qadim. Oh, di sinilah kita lihat pertumbuhan Haa, epistemologi Wahli yeah. sunnah bergantung pada wahyu untuk memahami hakikat penciptaan yeah. Sementara Mu'tazilah ni membina kerangka logik mereka berdasarkan akal Ya, yeah, betul, betul. Okay, Sekarang kita nampak solah, semakin jelas sudah kita nampak perbezaan Pandangan tentang akal dan wahyu ni bukan semata-matanya teori Tapi beri kesan besar pada cara kita faham, faham agama Ya, yeah, saya okay, setuju okay. Yeah, yeah. Betul dalam epistemologi Islam isu akal dan wahyu menentukan bagaimana kita mentafsirkan ayat al-Quran faham hukum dan macam mana kita menyusun pemikiran teologi kalau akal kita jadikan sebagai uh, sumber mutlak kita mungkin akan terlalu rasional sehingga menolak nas Al-Quran Tapi hmm. kalau wahyu saja tanpa akal Kita mungkin akan terperangkat dalam literalisme sempit lah Pemikiran oh. yang sempit betul. Yang penting ialah keseimbangan lah kan Ah ha, betul -betul. Ahli sunnah ni cuba letakkan akal dan wahyu di tempat yang sesuai Macam Semacam akal ni sebagai alat Wahyu ni sebagai panduan utama, sangat pandai. <laughs> okay, jadi dan uh, saya kira sebenarnya Mu'tazilah pun ada sumbangannya sendiri. Uh -huh. Bagaimana mereka uh, membantu untuk membuka ruang berfikir. Uh, berfikir secara kritikal dalam tradisi Islam. Oh. Cuma perlu diseimbangkan lagi sedikit dengan adab, adab. terhadap wahyu itu. Secara kesimpulannya, akal dan wahyu adalah dua sumber pengetahuan yang saling melengkapi, yang mana akal ini digunakan untuk memahami ajaran agama, mm -hmm. sedangkan wahyu digunakan sebagai sumber ajaran agama yang harus difahami dengan baik. Jadi aliran ini mengajarkan bahwa akal dan wahyu harus digunakan secara seimbang dan juga rasional. Okey. Uh... Aliran Mu'tazilah ini pula uh, merupakan aliran yang sangat penting dalam perkembangan pemikiran Islam. Namun uh, meskipun aliran ini tidak begitu popular namun konsep-konsep yang dikembangkan oleh aliran ini sangat berpengaruh dalam sejarah pemikiran Islam. Bagi kita sebagai umat Islam, penting untuk kita memahami ajaran-ajaran yang dikembangkan oleh aliran Mu'tazilah supaya kita dapat memahami agama dengan lebih baik. Baiklah. Uh, terima kasih kepada semua panel kita pada hari ini, uh, Cik Amirah, Cik Isma Sama -sama. dan Ustaz Hasanah. Alhamdulillah. Saya yakin Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita yang anggap menarik ya hari ini betul. ya. Saya yakin ramai pendengar dapat sesuatu hari ini terutama tentang bagaimana peranan akal dan wahyu membentuk cara kita melihat ilmu dalam Islam. Okay baiklah, semoga episod ini memberi manfaat dan mengajak kita semua untuk terus mengkaji dan memahami tradisi keilmuan Islam dengan lebih mendalam. Baiklah jumpa lagi dalam episod yang akan datang, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.